Berita ini dipetik daripada Sinar Harian. Putrajaya. Kemas kini kes baru COVID-19 melepasi 20.000 pada Kamis dengan 20.596 kes dilaporkan. Ia sekaligus menjadikan negara merekodkan jumlah yang tertinggi selama 2 hari berturut-turut. Ketua Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, pertambahan itu menjadikan jumlah kumulatif kes positif adalah 1,203,706 kes. Menurut beliau, terdapat peningkatan kes berlaku di beberapa negeri selain Selangor, masih kekal melaporkan kes tertinggi yaitu 8,549 dan diikuti Kuala Lumpur sebanyak 2,163. Antara negeri yang merekodkan kes melebihi 1,000 adalah Kedah 1,446 kes, Johor 1,300 kes, Sabah 1,062 kes, dan Pulau Pinang 1,022 kes. Negeri Sembilan 989 kes, Perak 916 kes, Kelantan 772 kes, Melaka 622 kes, Terengganu 501 kes, Pahang 426 kes, Putrajaya 50 kes, Labuan 15 kes, dan Perlis 4 kes katanya. Pada 15 Julai lalu, Kementerian Kesehatan Malaysia KKM meramalkan kes harian positif COVID-19 mencapai sehingga 24,000 sehari pada pertengahan September depan berdasarkan ujaran pihaknya.